Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi Assalamualaikum kepada yang ada di talian. Hari ini kita mula PKP balik lah ya. Waalaikumsalam Ustazah. Ahlan wa sahlan. Nak borak petang-petang sebab dah sambung PKP ni, peluang untuk kembali mengajar di surau masjid nampaknya belum terbuka lah. Jadi inilah wasilah untuk kita bertemu, borak-borak dan saling ingat memperingati antara satu sama lain. Dan biasalah tema yang saya bawa adalah balighu anni walau ayah, ya, sampaikanlah daripadaku walaupun satu ayat. Waalaikumsalam Yati. Okey, jom kita borak. Okey, borak benda yang baik kan. Kita saling ingat memperingati antara satu sama lain, insya-Allah. Yalah, Allah dah buka peluang kan, langit terbuka, kita manfaatkanlah ya. Nak jumpa, orang kata F to F, dah ada halangan. Jadi kita manfaatkan apa yang ada supaya Allah catat pertemuan kita ni sebagai ibadah, insya-Allah. Okey, balighu anni walau ayah. Jadi ayat apa yang Ana nak kongsi pada petang ini, iaitu ayat yang menjadi peringatan kepada diri sendiri. Mudah-mudahan juga memberi peringatan kepada sahabat-sahabat yang sedang menonton, ya. Iaitu Ana pilih ayat 164 dan 165 daripada surah Al-A'raf. Jadi kalau sahabat-sahabat ada Quran di hadapan tu, amin. Wassalam Ukhti Hanita, terima kasih doakan Ustazah. Moga kita sama-sama dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jadi Ustazah pilih surah apa tadi, Al-A'raf ayat 164 dan 165. Sebenarnya ayat ini Ustazah selalu kongsi dalam ceramah-ceramah Ustazah sebelum ni, kerana sebenarnya Ustazah sangat terkesan dengan ayat ini. Dan ayat ni yang memberi motivasi untuk diri sendirilah, ya, terus tidak berhenti untuk menyampaikan peringatan demi peringatan, ya. Dan mengajak sama-sama kita saling ingat memperingati antara satu sama lain. Jadi sahabat-sahabat yang sedang menonton ni, kalau ada Quran bolehlah buka surah Al-A'raf. Tengok ayat 1 nampak, ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idz qalat ummatum minhum lima ta'izuna qaumanillahu muhlikuhum aw mu'adzibuhum azaban syadida. Qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ni nampak nama Mazlah Yaakob ni, Mazlah UiTM dulu ke ni? Ke ada yang nama sama? Okey, ahlan wa sahlan. Okey, jadi ini Ustazah terjemah rambang je lah, ya. Wa idz qalat ummatun minhum, dan ingatlah ketika satu umat dari kalangan mereka. Satu umat maksudnya di sini satu golongan dari kalangan Bani Israel ni. Satu ummah tu maksudnya satu golongan berkata, ya. Qalat ummatun minhum, satu golongan berkata. Maknanya bila dia berkata tu maknanya ada orang lah kan yang dia kata-kata ini ditujukan kepada seseorang tertentu lah tu. Okey, ni dah ada orang sharekan terjemahan, tapi tak apa. Terima kasih. Jadi qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauma. Kenapa kamu memberi nasihat kepada satu kaum?
kaum apa? Iaitu Allahu muhlikuhum au mu'adzibuhum azaban syadida. Betul Kak Nah, saya lah. Ada masalah. Memang rindu lama betul tak jumpa, duduk kat mana sekarang. Waalaikumsalam Tina. Dia kata dia selalu terlepas ya. Hari ni tak terlepas, alhamdulillah. Ni kita ni nak borak kan. Tak apalah, kita saling tegur menegur Yang ustazah nampak, ustazah jawab lah. Kalau tak terperasan tu minta maaf lah ya. Okey. Jadi maknanya ayat ini sudah kita dapat gambarkan ada 3 puak lah ya, ada 3 puak. Iaitu qauma Allahu muhlikuhum au mu'adzibuhum azaban syadida. Puak pertama adalah puak yang Allah akan membinasakan mereka atau mengazab mereka dengan azab yang pedih. Jadi kita faham di situ ada puak yang tenggelam dengan maksiat. Satu lagi puak ta'izuna, maknanya puak yang memberi nasihat. Nasihat kepada puak yang melakukan kemungkaran ini. Dan satu lagi puak yang menegur. Dia tegur siapa? Dia tegur orang yang memberi nasihat. Qalat ummatun lima ta'izuna qauma. Kenapa kamu memberi nasihat kepada satu kaum, satu puak? Allahu mu'adzibuhum au Allahu muhlikuhum au mu'adzibuhum azaban syadida. Okey. Ustazah kata ustazah pun terlepas ya. Tak apa, alhamdulillah hari ni tak terlepas ya. Jadi bolehlah share sambung-sambung. Okey, jadi ada berapa puak tadi? Ada 3 puak ya. Satu puak tenggelam dengan maksiat. Satu puak menasihati ya. Waalaikumsalam. Siapa pula bagi salam ni? Waalaikumsalam warahmatullahi ya. Satu puak menasihati dan satu puak lagi dia tak memberi nasihat. Tetapi dia menegur orang yang memberi nasihat. Kenapa dia tegur? Sebab dia kata orang ni dah teruk sangat, tak ada harapan dah. Tegur pun dah kita kata tak makan saman. Jadi buat apa nak sibuk menegur mereka? Biarkan mereka lah. Sampai masa Allah hancurkan mereka, Allah binasakan mereka, Allah azab mereka. Okey, kita faham di situ ya. Jadi orang yang menegur tadi, dia jawab apa? Qalu, mereka jawab orang yang menegur tadi ataupun orang yang ditegur oleh orang yang tak menegur. Allah, susah pula berbelit-belit. Jadi dia kata, kenapa kamu memberi nasihat kepada satu kaum yang Allah akan binasakan mereka atau azab mereka. Jadi jawab orang yang menasihati tadi, dia kata qalu ma'ziratan ila rabbikum. Ma'ziratan ila rabbikum. Jadi aku beri nasihat tu ma'ziratan ila rabbikum. Maknanya kita nak mencari kata apa? Memberi jawapan di hadapan Allah. Ma'zirah tu maknanya kita minta uzur. Artinya supaya Allah tak salahkan kita. Allah kata, kenapa kamu diam? Tak ada kan? Jadi maknanya kita ada jawapan bila Allah tanya, apa kamu dah buat? Jadi dia dapat jawab, saya dah memberi nasihat, saya dah menegur, saya dah usahakan sekian-sekian. Itu maknanya ma'zirah. Wala'allahum yattaqun, dan mudah-mudahan mereka bertakwa. Maksudnya walaupun dah teruk sangat pun, bila kita tegur, mudah-mudahan ni apa ni? Saya duk Seri Iskandar ke? Siapa ni? Oh, Mazlah tadi kan ni? Okey ya. Ustazah ni sekejap nampak orang tulis sekejap nampak cakap. Jadi maknanya orang yang menegur tu, kenapa mereka terus berusaha? Sebab pertama, supaya ada jawapan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah memang suruh kita tegur, Allah suruh kita nasihat. Jadi masalah mereka nak dengar ke, tak nak dengar ke, makan saman ke, tak makan saman ke, kita berusaha, itu ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Wala'allahum yattaqun, dan mudah-mudahan mereka bertakwa. Maknanya kita pun tak tahu kan, dan dengan sebab teguran kita mereka akan berubah. Jadi kita tak boleh awal-awal lagi dah nak
nak hukum, alah puak ni dah teruk sangat, tak payahlah duk kisahkan mereka. Ya. Itu maksudnya. Jadi itu satu senario. Kemudian ayat yang ke 165, jawapan kepada senario tadi. Falamma nasu ma dzukiru bihi. Maknanya apabila mereka lupa apa yang mereka diperingatkan, maknanya puak yang beri nasihat tu tak putus asa, nasihat, tapi yang menerima nasihat, yang diberi nasihat ni ataupun yang melakukan maksiat ni, nasu ma dzukiru bihi. Mereka tetap lupa. Tak kisah, yang tak makan saman, tak adalah kan, tak berkesan. Jadi akhirnya apa? Anjainal ladzina yanhauna 'anis-su. Inilah yang kita harap. Kami selamatkan orang-orang yang menegah dari kejahatan. Jadi maknanya yang memberi nasihat itu Allah selamatkan. Walaupun mereka tak berjaya untuk menarik golongan maksiat ni kembali ke jalan Allah. Tak sia-sia. Jangan kata, alah tak guna kan, aku nasihat macam mana pun tak hirau. Tak boleh kan. Jadi maknanya ma'ziratan ila rabbikum, dah lepas tanggungjawab. Ada jawapan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kami selamatkan orang yang yanhauna 'anis-su, yang mencegah dari kejahatan tu. Wa akhazna allazina zalamu bi'adzabin ba'is bima kanu yafsukun. Dan kami timpakan orang-orang yang zalim, maknanya orang yang melakukan maksiat dan kemungkaran tadi, bi'adzabin ba'is, ya, dengan azab yang pedih. Azab yang ba'is maknanya dikata yang tak ada harapan lah, ya, untuk mereka selamat, ya. Bima kanu yafsukun, dengan sebab mereka melakukan kefasikan tu. Jadi sahabat-sahabat, ya, cuba perhati betul-betul ayat 165 tadi. Kita baca senario ayat 164, ada 3 golongan, bukan? Golongan yang melakukan kemungkaran, golongan yang menasihati, yang mencegah, dan golongan yang tak mencegah. Kan, golongan yang tak mencegah, tapi mereka pula menegur orang yang mencegah tu, mempersoalkan kenapa asyik duk nasihat orang yang memang dah tak ada harapan. Tapi dalam ayat yang berikutnya ni, 165 ni, Allah cuma sebut 2 golongan sahaja, iaitu Allah kata anjaidan ladzina yanhauna 'anis-su, kami selamatkan golongan yang mencegah kejahatan. Wa akhazna alladzina zalamu bi'adzabin ba'is. Dan Allah timpakan, Allah kenakan golongan yang zalim dengan azab yang sangat pedih. Yang ada 2 kan? Satu lagi kat mana? Perasan tak? Satu lagi kat mana? Jadi maknanya di akhirnya dia cuma ada 2 golongan saja. Golongan yang selamat, golongan yang diseksa. Jadi golongan yang selamat ialah yang mencegah. Golongan yang diseksa ialah yang melakukan kejahatan, kefasikan, kemungkaran. Golongan yang tak cegah, mereka di mana? Mereka di mana? Ya? Jadi inilah ahli tafsir berselisih pendapat, mereka di mana. Okey. Allah tak sebut kan? Allah tak sebut secara terus terang. Yang tak mencegah tu di mana? Sekarang kita panggil apa? Majoriti senyap. Ramai orang dia tak setuju dengan kemungkaran, mereka tak setuju, ni tak betul, tapi mereka senyap. Adakah kita termasuk golongan yang senyap tu? Ya inilah dia, golongan yang senyap ni. Tak cakap kan, tak menyuarakan. Jadi mereka di mana? Kata dalam Ustazah ni, rujuk tafsir Ar-Razi, ya, Mafatih Al-Ghaib, dia kata faqad ikhtalafal mufassirun.
Maknanya ahli tafsir khilaf ya. Fi annahum min ayil fariqaini kanu. Mereka yang senyap ini, yang tak menasihat ni, mereka masuk dalam golongan mana? Golongan yang Allah selamatkan bersama penasihat tadi, ataupun mereka termasuk dalam golongan yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk dalam golongan pelaku maksiat yang dibinasakan, yang diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab yang Allah sebut hanya ada dua golongan saja, golongan yang selamat, golongan yang diazab. Jadi sedangkan dalam ayat yang ke-164 tu ada 3. Jadi kata Ar-Razi, mufassir khilaf. Fanuqila an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Maknanya diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu tawaqqafa fih. Dia tawakuf. Dia tak kata ni masuk golongan yang mana. Golongan selamat ataupun golongan yang diazab. Itu satu riwayat. Wa nuqila anhu aidan, dan ada juga diriwayatkan daripada Ibnu Abbas juga. Maknanya ada dua riwayat daripada Ibnu Abbas. Satu riwayat mengatakan Ibnu Abbas tawakuf. Tapi ada satu lagi riwayat mengatakan Ibnu Abbas berpendapat. Ibnu Abbas berpendapat halakatil furqatani wa najat ad-nahiyah. Jadi Ibnu Abbas berpendapat yang selamat hanya golongan yang menegah sahaja. Golongan yang tak menegah halakat bersama golongan yang maksiat. Nauzubillah. Dan dia kata wa kana Ibnu Abbas idza qara'a hadhil ayah baka. Dan Ibnu Abbas apabila dia membaca ayat ini, dia menangis. Dia menangis. Sebab orang yang tak menegah, ikut riwayat ini, Ibnu Abbas berkata dia termasuk dalam golongan yang diazab. Jadi kata Ibnu Abbas lagi ikut riwayat ini, inna haula'i allazina sakatu anin nahy anil munkar halaku. Sesungguhnya orang yang senyap, orang yang diam daripada mencegah kemungkaran, halaku, mereka binasa bersama pelaku-pelaku maksiat itu. Dan kita, sebab apa dia menangis tu? Sebab dia kata orang yang senyap tu dia binasa. Dan kita pula wadahnu naru asya' nunkiruha thumma naskut wala naqulu syai'a. Dan kita melihat perkara-perkara yang mungkar, yang kita tak suka, yang salah, thumma naskut, kemudian kita diam, wala naqulu syai'a, dan kita tak tegur pun. Jadi itu yang menyebabkan Ibnu Abbas menangis. Jadi sahabat-sahabat, kalau pendapat ini betul, kita muhasabah diri kita kan. Banyak perkara mungkar yang berlaku depan mata kita, ya, pengkhianatan yang terang-terangan, rasuah merajalela bertahun-tahun kan, penipuan. Baru ni dengar pasal apa, daging, kartel daging lah, apa macam-macam kan, kemungkaran berlaku. Tapi ramainya buat ada je lah. Jadi maknanya kita tak boleh diam, kena bersuara dengan apa cara yang kita mampu. Kan, yang panduan hadis itulah kan, siapa yang melihat kemungkaran, cegah dengan tangan, tak mampu dengan lisan, tak mampu dengan hati, dan itu iman paling lemah, paling minimum. Jadi kalau hati pun tak benci, tak cegah, hati pun wadak je, lantak dia lah, bukan aku. Inilah takut kita termasuk dalam golongan ini. Itu pendapat Ibnu Abbas. Dan kata Al-Hasan, sebab tadi khilafkan, Ustazah untuk adil, Ustazah kena baca jugalah pendapat kedua ni dan alasannya.
Kata Hasan, golongan yang diam tu as-sakitah, al-furqah as-sakitah najiyah. Dia kata golongan yang diam tu, yang tak cegah tu, mereka selamat. Sebab apa? Sebab dia kata, jadi kalau ikut Hasan ni, maknanya dua golongan lah yang selamat, satu golongan sahaja yang binasa. Sebab apa dia kata? Sebab mereka sebenarnya, sebab dia kata lima ta'izuna qauma Allahu muhlikuhum aw mu'adzibuhum azaban syadida, menunjukkan mereka benci kepada golongan tu. Ya, walaupun mereka tak cegah tu sebab mereka rasa dah tak orang kata apa? Tak ada harapan. Tapi sebenarnya dalam hati mereka tahu benda tu salah. Mereka tetap mengingkari. Jadi sebab itu mereka selamat juga. Kalau tafsiran ini yang betul, alhamdulillah lah kan. Tapi sebab kita tahu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dua-dua ini adalah tafsiran, pandangan daripada ialah orang yang kita boleh percayalah kan, mereka berijtihad dan mereka faham Quran. Tapi kita kena ingat Ibnu Abbas ni terjuman Al-Quran. Ya, gelaran dia penterjemah Al-Quran, dan dia orang yang didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya, Rasulullah sendiri doakan supaya dia menjadi faqih, orang yang faham tentang agama dan tahu tentang tafsir. Takwil tu maksud tafsir di situ kan. Dan kita tahu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu membawa Ibnu Abbas dalam majlis syura dia bersama para syuyukh, bersama tokoh-tokoh hebat. Dan Sayyidina Umar Al-Khattab pernah membuktikan kehebatan Ibnu Abbas dalam mentafsirkan ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk kita selamat, maka kita berusahalah sedaya mampu kita untuk mencegah kemungkaran yang kita tahu, yang kita nampak dengan apa daya yang kita ada. Kan? Jadi sekarang ni Allah bagi kemudahan, ya. Kemudahan, banyak kemudahan lah kan, untuk kita menyampaikan peringatan, nasihat dan teguran, insya-Allah. Boleh ya? InsyaAllah. Saya memang tak suka cakap lama-lama kan, nanti orang boring. Okey ya. Jadi cukuplah dulu sekadar kita buat borak-borak petang ni kan. Sama-sama kita ambil peringatan. Jadi kalau tak dapat sampaikan sendiri dengan lisan, dengan tutur kata, dengan tulisan, ya, tak dapat sampaikan, tak dapat nak tulis, tak dapat nak bercakap, share lah apa yang orang dah sampaikan. Macam itulah kan. Semoga kita termasuk dalam golongan yang selamat. Jadi yang confirm selamat ialah yang menegah. Kan, yang menegah. Tapi yang tak menegah ni, yang duduk diam ni, majoriti senyap ni, dia tak confirm selamat ke tidak. Sebab Allah tak sebut secara nyata. Oleh kerana Allah tak sebut secara nyata, maka ada khilaf. Kalau ikut tafsiran Ibnu Abbas, mereka tak selamat. Kalau ikut tafsiran Al-Hasan, mereka selamat. Allahu a'lam. Jadi nak selamatnya, nak confirm selamat, insya-Allah kita cuba berusaha untuk mencegah kemungkaran, insya-Allah sedaya mampu kita. Ya. Itu saja untuk petang ini. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang sudi bersama, mendengar dan memberikan respon yang baik, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah catat keberadaan kita di sini sebentar ini, walaupun sebentar, sebagai satu ibadah yang Allah berkati, insya-Allah. Ya, wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah jumpa lagi.